kita berjumpa di video kali ini. Saya akan ajar bagaimana cara-cara membuat belon besi pedang. Jom kita belajar membuat belon besi pedang. Mula-mula sekali kita pumpkan belon terlebih dahulu. Buang sedikit angin dan ikatkan. Sekarang kita akan buat bulatan kecil menggunakan 2 jari. Sekarang kita akan buat bulatan besar menggunakan 15 jari. Kita rapatkan dan kita pusingkan. Bahagian hadapan belon kita tolak ke dalam dan kita tarik di hadapan. Di tempat pemegang pedang, kita gosok-gosokkan dan kita adjustkan sedikit. Belon besi pedang dah siap. Cantik tak belon besi pedang yang saya buat ni? Cantik kan? Saya ada warna merah. Saya ada warna coklat. Saya ada warna kuning. Saya ada warna hijau. Baiklah, kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Bye-bye.